Tapi satu benda yang fact I nak beritahu kat you, mungkin ramai yang tak tahu. Sebab bila kita cakap masak nasi biryani je, mesti menggunakan beras basmati kan, yang panjang, yang cantik tu kan, long grain basmati tapi actually ada je variant nasi biryani yang dimasak tidak menggunakan basmati. You are listening to Ambil bau saja, lazat. Okay, I nak tanya you one question. Dalam banyak-banyak food yang kita masak, yang you masak or I masak, which food that makes us like unite lah, macam semua orang akan agree dengan that food. Macam okay, let's do that, let's cook that. Dalam kita punya family lah. I bagi you hint lah. Dia rice. Senang tu. Nasi biryani. I selalu teringat my children. Kalau sebut nasi biryani je mesti okay. Semua hype macam apa. Tak sabar nak makan. Tapi nak pedas. Okay. Itulah. So topik kita pada hari ni adalah nasi biryani kan. Nasi biryani. So nasi biryani ni just a brief introduction. Memang satu dish yang ramai orang anggap complicated, macam susah gila nak buat, pening apa semua, makan masa. And then macam jenis biryani yang kita tahu kat dalam dunia ni, even kita nak eja biryani tu pun ada macam-macam style. Kita boleh eja biryani macam-macam kan. Betul. So okay, so what will the listeners get or expect from our podcast today? so macam biasa lah, macam biasa kita akan bincangkan. So follow us one by one lah. Kita akan explain start dengan dia punya history and up until kita punya experience lah. Okay. Tapi sebelum tu macam biasa juga, kita akan go to the segment where kita discuss pasal isu yang latest tentang yang viral ke apa ke, yang dekat Malaysia ataupun dekat seluruh dunia. Interesting. Ada dua lah Satu in Malaysia and one more kita choose around the world. Okay, yang Malaysia macam mana? Kita just found out about what? About food festivals? Okay. So baru-baru ni dekat dalam internet lah, banyak netizen complain. Kata kalau each time ada food festival kat mana-mana, harga memang macam harga orang panggil harga Yahudi tu kata. Mahal gila lah. So you rasa kenapa agaknya? Itulah, even though kita tak duduk dekat Malaysia lagi, tapi we still listen or hear stories, news from Malaysia kan. Tapi benda question ni, when Malaysians question that kind of food price, I tak sure dalam festival, especially in food festivals ke, ada event-event and then kan sometimes ada jual kat luar-luar tu kan. I rasa in general macam any festival lah. Tapi I rasa kebanyakan 2-3 menjak ni dia ada banyak food festival. Even hari tu kat JB depan rumah ibu dulu pun dia orang tengah buat food festival lah. So banyak lah. So sebab tu isu ni terkeluar. Sebab dia tanya why kan. Tapi I rasa sebelum tu sebelum nak ulaskan lebih lanjut, I rasa ni macam general punya isu lah. Even dekat sini pun, dekat UK pun, kalau kita tengok, kalau kita pergi event-event ke apa, ada festival pun kan, food dia akan memang agak tinggi sikit lah harga dia. Jom kita kupas kan? Dia punya maybe strategy management dia macam whether we need to question or not lah kan. Satu is obviously why the sellers, the vendors put the price so high. Adakah disebabkan dia fikir dia nak untung cepat, satu, right? Or dia dikenakan sewa or rent yang terlalu mahal oleh the organisers. So that is one of the main reasons. And also nowadays the food dah makin ingredients dah makin mahal kan. Semua tu maybe put into one context, so that's why the price is pricey. Tapi it doesn't make sense for me. Kalau I pergi food festival kan, I nak bawa the whole family. Betul tak? Betul lah. Itu salah satu yang netizen concern lah. Yang mana kan kalau satu keluarga bawa
3-4 orang dalam satu family. Itulah. Kalau satu harga tu dah lebih kurang nak dekat 150-80 ringgit. Kalau semua anak dia nak dah pukul berapa belanja kan. Macam itulah dia punya concern. Itu belum masuk lagi macam contoh food yang viral yang ada dekat food festival tu. Betul. So each of one of the children sure nak benda yang nak taste lah, benda viral tu kan. Betul. Okay, yang I macam terkejut lah kan. Macam contoh fluffy donut. I tak tahulah. Sekarang ni I nampak situ dia tulis RM5. RM5 betul kan sebutnya? RM5 Yelah RM5 lah. Takkan dah lupa kot. Aish, betul lah RM. Betul RM5. Memang ada ringgit lagi Pulang lah yang sebut macam mana. Aduh. Okay. So back to the price. So I dapat tahu dia jual, ada yang komen fluffy donut RM5. Is it pricey? Is it reasonable? I'm not sure. Tapi I rasa to me personally macam pricey sebab kita tahu apa ingredients yang digunakan. So I don't think RM5 tu is cheap. I rasa mahal. Sebab mungkin satu lagi bila you rasa mahal sebab mungkin RM5 tu you compare, you boleh dapat something makan yang lebih mengenyangkan, yang lebih puas lah kan. Okay. Mahal. Okay. Contoh dia kata dia jual cempedak goreng kat food festival tu is RM18. RM18 for cempedak goreng. Adakah cempedak premium? Ada gold? Ada apa? I tak sure. Tapi dia tulis tu ada yang jual fried cempedak RM15. Okay, fried cempedak goreng memang susah nak dapat ke, ada secret recipe ke, I tak sure. And then churros 8 to 10 ringgit satu batang tu panjang tu. Kan? Tu kalau macam I don't know whether churros, it makes sense or not. Kalau macam churros tu bukan kata diorang boleh jual mahal, tapi macam make sense lah kalau diorang nak cuba jual mahal sebab benda orang yang kurang arif kan untuk makanan apa kan. Tak tahulah sekarang mungkin semua dah tiada, tapi rasanya antara satu contoh yang makanan yang orang tak apa tahu. Biasa orang tak tahu ni kan dia akan jual lah mahal sikit kan. Itulah sebab tu I rasa yang fluffy donut tu pun maybe lah, sebab kalau fikir balik donut is simple tu. Bukan simple, sorry I didn't use the correct word sebab sometimes ada yang orang yang rasa macam susah nak buat kan. Okay, so dia guna fluffy donut. So benda tu nampak macam something unique. Tu yang viral agaknya, tu yang nak jual RM5. So okay, back to the question mark tu. I rasa organizer should play an important role in this kind of event. Sebab I tahu diorang pun nak untung, diorang pun nak you rasa dia plan kena macam and manage well the macam price. ada control jugalah in terms of pricing. In terms of pricing satu, in terms of what are they selling pun satu. Kan tak naklah banyak sangat orang jual fluffy donut for example, kan? Betul. So ada certain vendors jual ni jual tu, okay lah kalau 2-3 vendors tu sama kan, kita nak variety, at least visitors can have a choice, right? So dia punya price range tu kalau boleh lebih kurang sama tu, I rasa better lah. Kita must diorang must make sure that pricing, what they sell is affordable lah. Affordable, yeah. Tak macam okay, I punya pendapat pula, I rasa macam you juga lah. I rasa satu sebab mungkin diorang ni vendor-vendor ni diorang di charge mahal lah untuk sewa tapak ni semua kan. Itu pun kadang satu benda yang tak masuk akal jugalah. Kadang-kadang tapak yang satu tapak kecil gitu dah berpuluh ribu nak kena sewa kan. Tapi itu semua based on how popular event tu apa benda semua kan. Tapi still lah macam kalau boleh tak tahulah macam mana siapa nak turun. Janganlah kan? Terlalu tinggi sangat sampai sebab the effect dia macam chain reaction tau. Sampai ke consumer kan. Sampai ke UK ni dapat news ni. Itulah. Lepas tu I rasa sebab satu lagi diorang jual bahan-bahan yang demand yang tinggi, macam benda-benda viral ni lah. So ada support daripada consumer tu itself tau. Macam contoh dia jual mahal, orang macam tak kisah, beli je. Jadi dia macam naik sedap lah, jual mahal lah. Betul. Kalau macam consumer macam aware juga, macam tolong each other, rasa mungkin kita nak boycott barang-barang Yahudi semua kan. Kan ada impact dia kan. So macam ini bukan kata kita nak boycott, tapi kita kena tunjukkan consumer tu ada power juga. Jadi orang tak boleh semena-mena nak jual benda yang terlalu mahal, benda yang tak logik mahal sangat. Bila cakap benda macam tu, it makes sense. Tapi for me, I rasa the seller pula, dia macam tu lah, dia fikir macam tu kan, because ada consumer demand. And then lagi satu dia fikir maybe orang yang complain ni is not their target market. So
Yelah mungkin dia ada mindset macam tu lah. If they have Tapi that kind of mindset, susah lah. macam tadi you cakap organizer should macam control sikit. I suggest lah macam sepatutnya organizer ni in terms of control tu, okay fine, orang ni nak jual harga macam ni, tapi each vendor tu dia mesti tetapkan mesti ada jual barang yang affordable juga. Yang price range ni mesti ada yang start daripada yang rendah apa, and then yang tinggi premium lah ada tu premium sekali dia nak jual apa. Jadi orang yang datang event tu at least dia ada choice kan. Dia boleh pilih yang murah, sebab kita tak boleh salahkan peniaga lah sebab dia nak jual mahal, tapi still cubalah provide something yang affordable, yang lain ada alternative untuk orang belilah kan. At least diorang taklah macam kempunan tengok aje, at least boleh juga beli. Ataupun kalau nak jual murah sikit benda yang premium tu, kecilkan saiz ke. Yelah, tak kisah apa cara kan? Pun tapi diwajibkan mesti ada tu. Jadi affordable, orang affordable price. Ada choice. Betul. Sebab yang datang tu datang daripada pelbagai kategori household ya kan. Contoh macam medium class ke apa lah kan. So ada yang pendapatan kurang, ada pendapatan tinggi. So benda ni macam yalah kan. Ada je lah orang akan cakap kita tak mampu jangan beli. Yalah, sebab tu cakap itu antara cara yang cuba kita nak win-win situation lah. Tak nak macam kau cakap macam tu macam kira macam bongkak lah kan. Jadi macam tak best lah rasanya. Yelah. Okay lah. So make sure everyone, siapa yang nak pergi food festival dekat Malaysia tu, think twice. Okay. Ni macam kira dah nak masuk pasar Ramadan, pasar malam. Sama kes juga nanti. Sama je kes macam ni. Sebab tekak tengok semua nak kan. Alright. So kita dah habis kupas pasal viral or latest issue in Malaysia. Now we go around the world. We go to China. Jom kita pergi China. So tadi baru baca in February 2024, baru je ni. Diorang baru keluarkan ke, I tak sure, diorang baru keluarkan produk baru, coffee latte berperisa Cili. The flavour is like pedas-pedas manis. Macam I pernah rasa juga, tapi I can imagine lah. Yang unik dan menakutkan. Okay, I pernah dengar chocolate with chili. Okay. Itu biasa juga. Quite good review kalau dekat sini. Sebab diorang rasa macam when you put chili, alright, in chocolate, something different. And you know what? Kalau Mexican dish pun, dalam diorang punya food, diorang ada letak chocolate. And they also put chili flakes. So I think that's why they come up with chocolate with chili. Tapi yang ni is coffee. Coffee latte, normal coffee with milk. And also chili, right? So macam mana tadi? You ada baca juga tak? Dia letak beberapa ketul cili yang kering tu. Ketul Keping ke? Keping ke ketul, whatever yang cara you panggil. I tak pasti. Bukan flakes? Dengan flakes juga. Chili flakes pun kan? So they brew kot. That's how they serve it lah. Alright. So rasa pedas, manis. Apa kata you all try? Are we gonna try? Maybe kita try. Try boleh, tapi tak tahu lah ada jual tak kat sini kan. What jual what? Buat sendiri maksudnya. Buat sendiri, bukan nak jual. Tapi macam I dah umur macam ni takut sikit lah try. Sebab dia macam cili kan. Kalau sikit rasa okey lah. Bukannya kita letak cili padi, kita letak cili flakes kan, tu. Pergi toilet tetap. What you can do is, it's just a taste testing. So kita taste, kita spit it out. Tapi I rasa dari segi flavour, I boleh imagine. Maknanya dia okey. Sebab apa yang macam coffee, contohnya yang macam you cakap tu, coklat dengan cili kan. Dia manis dengan pedas. So even masakan Melayu kita pun ada banyak je benda yang manis dan pedas kan. The thing is your mindset kan. Bila you rasa dessert je, takkan you nak pedas kan. So you savoury and also pedas savoury with sweet. Tapi tak apa, we will try it out. Sebab kita baru je find out about this news. Tapi kalau sesiapa yang agak yang dah pernah cuba boleh bagi komen dekat kita punya social media. Ataupun yang dah ada kat Malaysia kan, you boleh beritahu lah kita orang kan. Mana tahu kita nanti terbalik Malaysia, kita boleh kita try juga. Tapi yang ni kat China lah ya. China Mali. Okay, so dah habis around the world. Alright, let's go to the topic of discussion. Nasi biryani Okay, macam biasa kita start topik ini dengan tanya sama AI. Hut. Okay, soalannya, apa itu nasi biryani?
Nasi biryani adalah sejenis hidangan nasi yang lazim dijumpai dalam masakan India dan juga ditemui dalam variasi di negara-negara Asia Tenggara seperti Malaysia. Hidangan ini terkenal dengan perasa rempah yang kaya dan warna kuning keemasan. Nasi biryani biasanya dimasak bersama dengan daging, ayam atau kambing, serta disajikan dengan pelbagai hidangan sampingan seperti acar, papadum dan sos yogurt atau raita. Itulah jawapan daripada Alright. Thank you AI. kita. Okay. So, kalau definition daripada macam kita lah ataupun yang kita dah search semua. Daripada kita punya research lah. We found out that this word biryani from the Oxford Dictionary, means a highly spiced Indian dish made of meat or vegetables cooked with rice, saffron, and sometimes brown lentils. This is according to the Oxford Dictionary. Itu definition lah kan. And the word biryani not only is spelled biryani, B-I-R-Y-A-N-I, they are also spelled like this, okay? So just listen to me. You can also imagine how it is spelled. Okay, biryani. And then they also have biryani. Okay, with B-I-R-I-A-N-I. Okay? And then biryani, biryani, birani, buryani, baryanya. And also last one is biryani. Okay. Sebulan ni memang banyak lah. Sampai nak terseliuh lidah. Boleh. And then what else can we talk about this biryani? Sebab it is dari quite segi wide, history lah sikit nak tahu kan. Okay. Macam mana start biryani ni? Biryani ni the word nasi biryani the word biryani comes from Indian subcontinent. Itu yang I rasa lah. Betul? Okay. And particularly during the Mughal Empire. Masa tu Indian Muslim Empire. So they actually the biryani was actually influenced by the people who is called Persian people from Iran. Yes. Nowadays they call So Iran lah. the Persian merchants masa dulu agaknya ada pedagang Persian merchants and also traders ataupun sebaliknya come to India. Atau sebaliknya, maknanya the Mughal traders from India yang went to datang ke Persian. Okay. Alright, makes sense as well. Mana satulah antara dua ni. Satu is orang Persian datang ke India and ajar masakan biryani ni, ataupun dan dia bawa macam cara masakan. Sebab perkataan biryani tu dia asal daripada perkataan Persian itself. Barian, iaitu cara masak dengan cara menggoreng dulu, something like that lah. You all can search dekat internet, ada banyak, tapi that's lebih kurang macam mana. But how it became a royal dish tu, a question mark. Either itulah bila maknanya probably teorinya pedagang-pedagang dari India balik daripada Persian, dia bawa cara masakan ni dan dia introduce to the palace ke apa kan. Dan diorang combinekan dengan cara masakan diorang sendiri. Itu yang jadi yang biryani yang kita tahu yang dekat India ataupun dekat Malaysia. So they eventually became popular. Okay, the royal dish, this biryani royal dish became very popular among the general population. Mula-mula dekat situ je lah, dekat India je I rasa. Dia start daripada royal palace, and then dia dah jadi to general population, and now and then after that it was being enjoyed during festive occasion. Contoh weddings, celebrations, special punya especially time in South Asia and Southeast Asia. Macam kita kahwin kan, kita nak nasi biryani kan. Orang tak masak nasi biryani macam biasa-biasa hari biasa kan. Masak tiap-tiap hari ni kan. Tak adalah tiap-tiap hari. Okay, so itu yang kita dapat tahu. This is something new for us as well. So I hope the listeners will still continue to listen to us, okay? And then the word biryani itself tu pun datang daripada the word Persian.
yang tadi I cakap tu lah. Birian. Birian, which means fried before cooking. So it is a method used for the dish in Parsi. Okay. Okay, so today nasi biryani dah jadi macam mana? Dah jadi evolve, and then there are the various regional variations starting from India tu, and that each of this has its own unique flavors and ingredients, and the way they cook pun different. Reflecting dia punya diverse culinary heritage of that region. You get so what I mean? Contoh kalau region tu dekat dengan laut, nasi biryani dia famous dengan makanan laut lah, macam gitu. Oh, so seafood lah. Okay. So macam kalau you pernah tengok sejarah pasal kimchi kat Korea pun macam tu lebih kurang. So macam ni dah sama juga nasi biryani ni. So sebab dia memang very popular kat India. So banyak region dekat India yang lain-lain semua ada cara masak dia sendiri, macam you cakap tadi. Tapi satu benda yang fact I nak beritahu kat you, mungkin ramai yang tak tahu. Sebab bila kita cakap masak nasi biryani je, mesti menggunakan beras basmati kan, yang panjang, yang cantik kan, long grain basmati lah apa. Tapi actually ada je variant nasi biryani yang dimasak tidak menggunakan basmati ataupun menggunakan basmati yang beras pendek. Jadi dia panjang ke? Tak, pendek-pendek semua. So beras basmati pendek-pendek. So kita tak pernah dengar kan, tapi dekat India memang ada. Sebab dekat satu kawasan ni nama dia dekat kawasan Tamil Nadu, nasi biryani dia famous, nama dia Ambur Biryani, yang mana dia gunakan nasi yang pendek-pendek juga. Bila dah masak tu dia macam kalau you pernah tengok nasi Turki kan, yang apa nama tu, burger biji-biji kecil, macam gitu lah lebih kurang. Sebab I think kat situ lah tempat nasi beras tu ada kot. And then satu lagi kawasan yang guna beras mati pendek ni juga, kenapa you sebut basmati pendek pula? Dia kata normal je, normal tak pasti dia normal rice ke apa, ataupun variant of basmati yang pendek. Okay, yang pendek. Yang tu kena buat research lagi. Tapi yang pasti beras dia tak panjang. Okay. Satu lagi tempat yang nak cakap tu ialah nama tempat dia Malabar ataupun Kerala. I pernah dengar. So nasi biryani ni nama dia biryani Malabar lah. Pun sama juga. Dia yang pendek ni lah. Pendek juga. So personally I tak pernah try lagi. Yep, that's right. Pendek, nanti insyaAllah satu hari kita try juga. So kalau dah tadi you cakap pasal variants according to India, it is already spread to Southeast Asia semua. Southeast Asia, and then, Middle East. Tapi nak cerita sikit pasal Middle East sikit, walaupun dia according to them, nasi Arab ni yang kita tahu makan ni bukanlah nasi biryani yang sebenar kan. Betul? Itu nasi Arab adalah nasi diorang lah, nasi orang Arab they lah. look similar kan, tapi the way they are cooked or ingredients used are totally different kan. Betul. So biasanya mungkin kita boleh cerita pada later, tapi saya ringkasnya lah. Macam nasi Arab ni kalau kat Saudi dia nama dia kapsa kan. Yes, that's right. And then bila kita tengok history of nasi kapsa ni pun dia kata ni influence daripada Yaman. And then bila kita tengok history of nasi diorang ni dekat Yaman ni, diorang ada macam nasi mandi siapa kan. And then tapi ada satu nasi ni daripada Yaman, nama dia nasi Zorbian. Yang ini dia kata memang ada influence daripada India. From Hyderabad. Daripada Hyderabad. Salah satu jenis nasi biryani yang famous Hyderabad tu lah. So sebab apa? Sebab cara masak dia lebih kurang sama. And then even dia punya nama pun kalau dalam bahasa Arab, Zorbian tu kalau kita eja dalam bahasa Arab lah. And then kita tengok dalam bahasa Arab sendiri, nasi biryani dia panggil tadi apa tadi nasi biryani nama dia yang I tunjuk. I tak ingat pula you sebut apa, tapi you ada mention tadi raw and zal, they change. Kalau dalam bahasa Arab nasi biryani tu huruf-huruf tu bila disusun balik dapatlah Zorbian tu, macam tu lebih kurang. Dia teori dia lah. Dia tukar je zal dengan raw tu tak. Something like that. So dia jadi Zorbian kan. So adalah walaupun dia kata berbeza, tapi actually ada certain jenis nasi tu ada influence juga daripada India tu. Okay, kalau nak cerita pasal history of we go to
For example, kita bagi just a general overview of nasi biryani in parts of Southeast Asia lah. So kalau Malaysia memang ada nasi biryani. Okay, we'll come to that part later on. And then we also have them in Singapore, Indonesia as well. This is quite new for me. Thailand, I've never tasted nasi biryani from Thailand before. I should try it one day. And also Philippines. Okay, they also have they also have this nasi biryani. In Philippines they call it nasing biryang. Lagi sekali in Philippines they call it nasing biringi. Okay, pada siapa yang mungkin lebih fasih dalam bahasa Filipin, nasing biringi. Okay, apa yang disebut tu salah pronounce ke apa ke? My pronunciation is bad. Okay, kat Thailand dia panggil nasi khao mok. Okay, nasi khao mok. Okay, kita will go into that later on. Tapi itu nasi biryani lah tu. Ya, nasi biryani. Kalau kita version pergi, Thailand. Kita baca khao mok, tak tahu pun nasi biryani kan. Tak tahu. Okay, and then Indonesia is nasi kebuli. Kebuli pernah dengar. Sebab dia macam ala-ala nasi macam daripada apa, Afghanistan ke apa, Saudi pun ada. Ada influence lah kot And then Singapore biasalah dia macam Indian style, Hyderabad semua tu. Singapore nasi biryani jugalah, ataupun biryani lebih kurang. Yeah, okay. So how do we make nasi biryani? Okay, first I rasa cakap pasal ingredient kan. Okay, kalau bukan maksud kalau kita cakap dengan nasi pasal biryani dekat orang, kadang-kadang orang confuse ni nak cerita pasal nasi ke nak cerita pasal kuah biryani tu kan. So actually ni apa? Ni untuk masak nasi sahaja ataupun together with lauk ni? Okay, kan kita dah bagi definition tadi kan. Okay, bila you bagi definition by AI tadi and also by the Oxford Dictionary, dia dah kata nasi biryani bersama ni lauk lah. Dia consists of rice. And then there are the spices that is mixed with the meat or vegetable. So it comes together. The way you eat it, it's subjective. It's optional. Like it's how you eat it. Like maybe you want to eat separately ke kan? Nasi lain, lauk lain. Okay. But we'll go to that point later on. But so maknanya the main ingredient kalau macam pada I is rice, the beras lah. Right, betul. Rice. And then you have meat. Or vegetables, depending lah. Kalau you vegetarian ke, you bukan vegetarian, you apa? Carnivore. Taklah, kita omnivore kan. Okay, and then spices. So 3 benda ni lah: rice, spices, meat or vegetables. Okay, and know byproduct of the animals. Like tapi I rasa yang agak penting juga macam bawang lah kan. Itu macam main peranan penting. Itu okay lah, boleh jugalah as main ingredient. Tapi benda-benda ni lah, yang 3 ni kena ada. Spices tu mungkin part of ni lah, bawang tu. Okay, but before we go further into how it's made, kita just nak clarify kat sini. I nak bagi tahu, sometimes we get confused between biryani and pilau. It's either you use word pilau, P-I-L-A-U, ataupun another word pulau, P-U-L-A-O. You tahu tak apa beza dia? I boleh teka? Teka. Cara method masak lah kot. Betul. Okay, so kalau kita tengok nasi tu, kita boleh tahu the way they look, dia punya appearance dia, kita dah boleh tahu whether it's biryani or is a pilau rice. Biryani rice or pilau rice. Okay, biryani ni means dia punya meat and rice, they are cooked separately. Faham tak? So rice cook separate, meat or vegetable cook separate. Okay, and then sepatutnya dia kena layer lah. Layer and then cook together again to absorb all the spices into the rice. Kalau pilau ni, kita paling senang kita sebut dia as a single pot dish. Dia apa you boleh bayangkan? Lah. Yes. So basically, pulau ni is a single pot dish. Okay. They are cooked, the rice and meat are cooked together and then simmered for dum cooking until the liquid is absorbed. So they cook together. So biryani tadi, they are separately cooked but they are put together again after that. Faham? Okay. Tapi siapa yang bagi definition ni? Sebab kalau macam contoh nasi biryani dum kat Johor kan, ataupun gam dia panggil.
kan cara masak dia semua didamkan kan. Kita tak panggil pula tu nasi pilau kan. Kita still panggil nasi biryani. Oh, that's not nasi pilau. You dah confused ni. Tahu, tapi kalau ikutkan perbezaan dia adalah method yang mana kita masak sekaligus semua. Bukan, itu kalau you kata pilau tu, dia raw. Okay, raw or cooked. Okay, dia ada yang cook, ada yang raw. Okay, don't get me wrong. Okay, untuk pilau rice ada yang dia masak raw. Dia tak masak, dia masak dulu and then dia mix dengan rice dengan air semua dia masak. Okay, ada juga pilau rice ni yang dia dah masak dulu ayam dia ke daging dia, meat dia, and then they cook together with the rice, dia letak air, dia masak lagi. Okay, biryani ni pula tadi is you cook your rice, okay, separately, okay, and then you cook your vegetable or meat separately, okay, and then you layerkan dia. You faham tak? You bukan masukkan air sekali. Tapi bukan gam ni kita masak sekali ke? Gam kita masak, itulah maksudnya bila kita dah layer nasi tadi tu 3/4 cook kan. Sebab I dah belum pergi ke method lagi ni kan. Bila dia 3/4 cook tu, so nasi ada kuah ada nasi tu tadi lauk yang dah masak tu, kita layer dengan layer. Lepas tu kita tutup. Kita itu kira dam. Lepas tu kita gam. Okey, faham. Tapi yang tapi I tu tak masak sekali semua, dia masih lagi ada layer. You nampak tak? Pulau ni, dia masak sekali sampai kuah dia tu meresap dalam nasi tu semua. Dia kuah tak ada layer-layer lah. Tak ada. Dia satu colour. Kalau colour you letak kuning, banyak saffron ke banyak kunyit, kuning lah nasi you semua. Kalau you letak hijau, nampak sangat nanti nasi you hijau. Ni tak adalah ni I bagi example kalau you letak colouring hijau. Kalau nasi biryani yang I cakap tadi, dia dah masak separately ataupun dia nasi separate, yang ni separate, okay. Bila dia dam kan, okay, dia dam tu layer lah. Lepas tu dia akan letak juga kalau perasan dia ada letak rose water, dia letak air susu cair sikit kan. Layer by layer dia letak tu bukan pulau lah kira. Itu bukan. Itu biryani. Okay. Alright. You faham? Alright. Okay. Tu sambung lagi. Apa lagi? Adalah cara dia lagi satu is method dia. So ni bila kita buat research lagi, kita baru dapat tahu yang what we actually are doing or what we actually did for cooking biryani ni, dia actually ada nama-nama scientific techniques yang dia gunakan, dia namakan untuk apa yang kita, cara method yang kita masak tu lah. Okay. Alright. So ada two styles or two techniques yang dia guna. One is paki, they call it paki, which means cooked. And the other one is kachi, which means raw. Ini based on Indian punya ni lah. Terminology. So nama pun dah nampak lah macam paki and also kachi. Okay. So paki ni means the rice, the marinated meat and the vegetables are partially or macam 3/4 cooked separately, and then they combine into layers in a cooking vessel ataupun letak dalam cooking pot tu kan. Alright. And then setiap layer tu they will be treated with different spices. Contoh, for example, dia letak saffron, dia letak bawang goreng, dia tabur rose water, macam tadi saya cakap tu Bisa explain tadi lah. Kan. So and then you get different colours for each layer, and also sometimes you get different flavour lah, bawang goreng kan. So dia ada layer-layer. So kachi biryani pula is layers of raw marinated meat are alternately layered with wet or pre-soaked raw rice. Boleh? Yalah, ni maksudnya dia masak daripada raw lah kan. Dia masak semua raw. So raw, lepas tu dia letak beras raw juga, and then letak jugalah spices tu in between dia punya layer tu kan, and then you masak lagi in medium to low heat, macam tu. Faham? Okay. So this is called like a gum process, gum process jugalah. Benda yang ni bila kita raw, kita kena make sure kita punya tempat masak tu digam dengan kat luar tu digam dengan tepung, mixture of tepung and dough lah, dia kira dough, to make sure
steam yang tertinggal, the water tertinggal dalam itu really cooks all. Dia macam konsep pressure cooker sikit lah. Yes, that's right. Dia steam yang akan keluar, dia condense balik, dia gunakan and then so on. So the purpose of that is to make sure the steam cannot escape. So this is called the proper dum. Okay. So berbalik kepada yang tadi I cakap tu, pilau dengan biryani. Biryani tu memang dia boleh juga buat raw meat and also cook. Tapi dia separate lah. You faham tak? Okay, yang itu method dia kan. So dari segi preparation, apakah benda-benda yang penting kalau nak buat nasi biryani? Preparation terbahagi kepada dua lah. Betul tak? Satu, you kena prepare apa ingredients yang untuk masak nasi. So okay. And then the other part is the main source of protein tu, lauk tu. Tu kena prepare ingredients untuk tu. And then another one is side dish lah, macam condiments juga. Maksud I apa yang penting lah dari setiap preparation yang ada tu. Contoh kalau nasi kita preparation, yang penting kita kena rendam lah beras tu, betul? Yes. How we cook. Dia punya apa? Dia punya key reason dia kita rendam tu kan ada reason dia kan. Tu dah masuk kepada tips ke macam nak discuss dalam tak method? Kisahlah, boleh masuk sekali kan. Itu pun dah kira preparation lah kan. Okay. Macam yang through my experience, memang nasi ni untuk dapat the perfect rice texture, you nak kena rinse dulu, basuh. Obviously kita kena basuh nasi kita punya beras. Basuh betul-betul. Tahu kan kenapa nak remove excess starch? Okay, itu satu sebab basuh lah. Sekarang kita setiap rendam. Okay, kan? and then kalau you nak fluffy and fragrant rice, kalau boleh kena rendam. Ataupun bukan kalau boleh, you wajib lah kot rendam for at least 30 minutes before you cook. At least 30 minutes. Why? The reason is kenapa? For the rice to absorb moisture evenly. Kan masa kita rendam, dia duduk diam kan 30 minit. So air pelan-pelan masuk dalam rice tu. So apa dia punya reason bila dah absorb moisture tu? Nak prevent the rice from becoming mushy. So maknanya bila dia dah evenly dah soak, bila kita masak tu dia macam firm sikit lah. Yes. Okay. Dia bukanlah jadi macam baru terkedik-kedik nak absorb air masa kita masak. Jadi dia tak pecah lah dia tak kiranya. Tak pecah dan tak patah lah. Tak patah lah maksud I. So kalau orang tua-tua cakap patah lah kan. Dia cantik je lah. Dulu-dulu kan kalau kita buka je nasi, jangan kacau, nanti nasi patah. Dia tak cakap mushy kan. Dia kata patah. Tapi baru-baru ni I just discover ada satu cara yang rendam beras pakai air panas tau. Itu method agaknya orang dulu agaknya. Dulu ke ataupun sekarang dia dah innovate sikit ke kan, cepatkan cara nak cepatkan. Tapi itulah yang I dah pernah try air panas, ada certain beras yang kita boleh guna, tapi itu check later. Tapi itulah baru dapat tahu jugalah pasal air panas ni. Sebelum ni kita pakai air biasa je kan. Okay, lepas tu ada dua cara juga nak buat nasi ni kan. Satu is you boil water, okay, you letak garam semua, ataupun tak ada garam, you just boil the water, letak bay leaf ke apa, and then you masukkan beras tu, you masak that beras for up to 3/4 cook. Itu kena teknik lah, skill. Ini dah kira method nak masak nasi macam mana lah kan. Layered yang separate tu lah. Ni lah cara kita masak separate nasi. Either you nak masak dia 3/4, lepas tu you dumpkan dalam satu container lain, and then you layer dengan meat, dengan rice balik dengan meat. Okay, tu satu cara. Lagi satu cara is you totally masak nasi tu separately. Masak contoh dalam satu dalam periuk nasi lain periuk nasi, rice cooker ke periuk kalau kenduri tu periuk nasi lah, panggil periuk nasi besar tu kan. Itu cara orang dulu lah, pakai api, ataupun you nak pakai apa, gas pun boleh, ataupun you nak pakai rice cooker. Tu masak nasi totally masak lah, terus tapi masak. Tapi itu yang pentingnya nak kena ada sukatan air yang betul lah. Yang ini kebanyakannya yang recommend throughout kita punya research of nasi biryani, daripada kita masak nasi biryani dulu, mula-mula orang kata 1:1 ratio water rice. Kalau you pakai 1 cup, air pun 1 cup. Okay, tapi lepas dah lama-lama ni, even though kita dah rendam dia dalam 15-30 minutes, I would normally go
for 1 cup of rice sebelum kita rendam, yang kita measure tu, dengan 1.5 cups of water, ratio dia lah. You faham? Tapi tu tak termasuk. Bagi contoh. Contoh okay, kita dah nak masak nasi dalam rice cooker lah. For example, beras yang kita dah rendam 1 cup tadi awal tadi, dah rendam, kita tapis, okay? So termasuk kita dalam nak pakai beras 1 cup je lah. Kita pakai beras 1 cup yang belum soak lah. Okay. Faham? So kita dah tapis tadi, kita masuk dalam rice cooker. Air yang nak masuk dalam rice cooker tu is 1.5 cup, the same cup that we use to measure the rice tadi. Tu untuk air sajalah. Tu untuk air saja. Kalau yang tak lain, tak termasuk liquid yang lain. tak termasuk air rose water, tak termasuk kalau you nak letak sikit susu cair, tu tak termasuk. Okay? So yang ini macam untuk flavor je yang tu je. Tak, maksudnya yang ukuran tadi standard untuk kebanyakan beras lah. Tapi first kita mungkin apa-apa pun kena try and error juga. Yes, benda ni kena play around, you kena memang selalu buat, and then sebab I rasa from there you dapat tahulah. Yang part ni yang orang selalu takut. Scary tu nak masak kan, takut nasi jadi ke tak, terlembik ke, terkeras ke kan. Betul. Ni semua orang kata orang yang dah experience pun akan tersilap juga biasa. Tapi itulah yang penting practice. And confident tu. Kena confident. Kalau tak jadi, don't give up. Try lagi. Okay? And then, that one is rice lah. Part rice. Lepas kalau tu, bab yang dia punya rempah lauk biryani kan. Rempah lauk ni, yang paling penting sekali lah is balancing your flavour. Okay? Dalam buat masak nasi ni, kita ada so many different spice blends. Betul tak? And also the quantities that you use is based on your taste preference. What suits you. Contoh macam anak kita suka pedas. What would you do to increase the spiciness? You would add cili, kan? Cili ataupun lebih black pepper ke ataupun white pepper kan. Betul. So apa-apa yang membolehkan dia rasa pedas lah. Betul. Tapi kalau you tak nak pedas, you kurangkan. Kan? Betul. And then kalau you nak lagi more flavorful, maybe you add in more of your curry powder. Okay? I say curry powder is, the blend of mix of yang spices yang jadikan dia biryani lah. Betul. And then this all based on your own experiment. Okay? Kalau katakan orang A ni buat ingredients dia diguna ni, tak semestinya you suka dengan ingredients yang A buat. So it might be that you want to increase this, you want to increase that. That might be the second experiment that you are going to do next round. Okay. And then what else is incorporated in this balancing of flavors is the way you marinate your meat. Itu Acik nak tanya tu. So lebih bagus kita marinate atau tak payah marinate? Lebih bagus kita marinate ya Encik, sebab sebab bila kita marinate, kalau boleh at least 30 minutes. Or kalau boleh the whole night lah. One whole night. Sebab kita nak make sure kita, kalau boleh at least 1 hour lah. At least 1 hour, 30 minutes to 1 hour. Sebab all the marinade ingredients yang kita buat untuk marinade tu will infuse in your meat. Okay. And then the flavours are going to be kept inside your meat. Okay. So it is important sebab yang bila kita guna marinating process ni, kita letak yogurt. So there is a function of yogurt inside there. Alright? Yogurt maybe mainkan peranan penting untuk melembutkan daging. So kalau you marinate sekejap je, it's not really it's not really the best way for the yogurt to function. You get what I mean? Okay, so yogurt and then spices. Spices, it can be what? It can be your chili powder. It can be your garam masala. It can be coriander, cumin, fennel, kan? Tu semua spices yang orang-orang dulu buat. Dia buat spices dia. Basically, dia bila kata macam tau. rempah biryani itu is just a mix of those things lah. Betul. So kalau you nak senang, you beli je lah spices yang ready-made mix tu, yang dalam kotak tu kan. Or you can do it yourself. Senang je.
I tak boleh cakap senang sebab benda ni pun bila I cakap senang is based on experience. Bila I rasa nak lebih coriander, I letak lebih. Kalau tak ada tu, I maksudnya, letak ni. Faham tak? Kita kata senang tu bukan maksudnya senang nak buat. Maksudnya senang untuk you sendiri nak buat. Maksudnya betul. Apa saja yang ada, kadang-kadang kita rasa macam tak ada ni, tak ada tu, tak boleh. Tapi tak apa, go je, buat je apa yang ada. InsyaAllah dia jadi biryani juga. Kalau you perhatikan orang-orang India, orang-orang Pakistan, orang yang selalu buat masakan biryani ni, you perasan tak dia ada satu pot pot, lepas tu ada pot kecil-kecil dalam pot besar tu, and then semua ada dia ada kashmiri powder, complete lah dia punya rempah kan. Itu macam dia punya 7 spices lah, secret spices yang dia sendiri tahu apa yang dia nak letak. Dia nak letak 2 sudu ni, 2 sudu tu. Kalau macam biryani macam gini cara dia. Kalau nak masak kurma katakan macam gini, kurangkan colour kalau nak masak dal macam gini rempah dia kan. Yes, kalau masak dal mungkin kurangkan koriander, mungkin itu. Tapi apa-apa pun dia punya spices sudah dah siap ready dalam satu container separately lah, individual container dia. So and then kita go to the next tadi. So bila kita masak tu pun masak pula, jangan lupa rasa garam bila sebelum kita nak go to the next step, macam nak masak lama tu lah. Masak nasi. Kalau macam contoh kalau nasi tu lah, kalau ni kira I punya experience masak sendiri, kalau nak senang lah kan, ni sebab I ni daripada through experience juga, try error kan. Kalau nak masak nasi tanah, kalau kita kata kita guna 3 cawan beras, so kita masukkan garam 3 sudu teh. Itu macam itu pada I dah secukup rasa tu, dah try ni error. Tips ni kan. Ni tips berguna untuk orang-orang yang baru nak belajar masak nasi savory. So dia tak lari jauh lah kalau tersilap pun kan, sikit je. And then kalau nak masak nasi and style yang rebus tadi yang you cakap tu, air rebusan tu dia mesti masin sampai macam you rasa termasin lah air ni you rasa masin tapi you kena masinkan lagi actually. Dia bukan masin macam rasa lauk masin biasa. Itu yang ini macam you rasa dah termasin dah. Oh my goodness, dah masin. Sebab dulu masa I baru start belajar buat style macam tu kan, ibu lah, my mother-in-law, dia cakap cuba rasa air garam tu masin tak yang kita nak boil tu. I cakap masin, masinkan lagi. Masin lagi? Yes, masinkan lagi. Macam dulu kadang-kadang kita pun tak boleh nak gauge kan, macam mana yang masinkan lagi tu sampai tahap masin mana. Tapi itulah benda tu kena agak-agak lah juga sendiri. Banyak jugalah nak garam tu nak kena masinkan kan. Okay, habis tu ni based on experience juga kan. Macam tadi tu cakap untuk naikkan, enhance the flavour kan, kita letaklah rose water itu pun penting. Rose water, and then ada orang letak orange sunquick water. Ni semua tips-tips yang kita kumpul kan. Betul. Kadang kalau macam tak ada sunquick pun, kalau kita ada limau kan, orange apa, kita campakkan je masa dekat dalam nasi tu. Kita perah, kita campak. And then other than that, ada lagi tips macam based on our experience, kita research juga. Kita boleh guna minyak biasa. Tapi kalau kita tak nak guna minyak biasa, selalunya orang guna ghee. Ghee. A mixture of ghee and oil. Untuk goreng bawang tu. Untuk dapatkan depth of flavour to the dish. And then masak biryani ni actually resepi yang dia turun-temurun. You faham tak? Betul. And in the family recipes are passed down through generations. And biasanya juga dia macam secret recipe lah. Macam tak semua orang boleh tahu apa kan. Tapi cakap pasal secret recipe, bila I was following up this documentary lah pasal buat nasi biryani ni. Rupanya orang-orang, contoh orang Pakistan kat sini dia punya spices nak buat nasi biryani, for example garam masala untuk nasi biryani, dia orang ada secret recipe untuk buat benda ni, untuk buat
curry powder ni for example. Of course lah. Yang diturunkan daripada anak perempuan ke menantu ke, macam tu. So tak semestinya contoh orang baru tu masuk, menantu perempuan tu masuk, dia akan dapat. So you tak boleh kecil hati lah kalau you tak dapat resepi tu. So it's actually up to the mother ke grandmother ke. Macam contoh ada banyak anak perempuan. Yes. Satu je lah dipilih untuk dia master lah. Yang master tu dia akan sampai. Kalau dia nak bagi tahu adik-beradik dia, bagilah tahu. Up to them. Tu I tak tahulah cara tu betul ke tidak, tapi tu cara diorang yang turunkan family recipe tu from one generation to another generation, and then that unique ingredients or whatever unique cooking method yang diorang ada tu is kind of like a personal touch untuk diorang punya nasi biryani tu. You faham tak? Interesting. Tapi untuk I personally, I tak berapa suka sangat lah pasal secret ingredient ni. Pada I ingredient ni okey lah, siapa pun boleh belajar sepatutnya. Yelah, sebab tu sekarang ni dah banyak orang share cara-cara nak buat nasi biryani ni kan. Mungkin dulu tak ada exposure pasal macam mana nak masak biryani. And then one important thing daripada nak concludekan this cooking method is bila kita masak nasi biryani ni, bila kita nak master buat nasi biryani ni, kita kena put some attention, a little bit attention to detail, and kita kena willing nak buat eksperimen. Sebab once you ada this two sifat baru you dapat eksperimen macam mana nak dapat good flavour, macam mana nak use that technique. Kalau you tak nak, you just tengok and then you buat dono je, and then you nak buat your own way, mungkin tak dapat lah. Tahu, you kena I rasa dia punya kena main, kena try. Main thing is you memang berminat nak belajar. Yes. Sebab benda ni orang kata rumit, memang betul rumit, tapi actually kalau you betul-betul nak belajar, dia straightforward juga. Dia tak ada rumit sangat. Dia tak rumit. And then yang second thing is you kena jangan takut lah. Jangan takut. Kalau betul. In case kalau dia tak jadi pun, it's okay. tak apa, you makan je lah dia tu kan. Tapi next time cuba lagi. That's what we are teaching our children, especially my youngest daughter. Alhamdulillah dia dah boleh buat nasi biryani dia sendiri. Ni bukan nak nak share je yang kita boleh kita boleh macam you, kalau kita rasa kita takut at our age nak masak nasi biryani, okay, cuba you fikir budak kecil lagi dia takut nak masak kan, sepatutnya kan, tapi sebab dia rasa dia ada passion and she wants to learn, and she can with our guidance lah mula-mula. Kena ada orang nak mengajar, ataupun you tengok YouTube. Tak semestinya YouTube tu satu je you tengoklah a few, and then you combine method yang mana you suka ke kan. Sebab kebanyakannya basic dia sama, tapi later is up to you lah yang nak ubah macam mana. Betul. Nak buat ikut you punya style ataupun method yang paling ringkas ke apa, janji you rasa sedap. So dari segi presentation pula macam mana kalau nasi biryani kan? Presentation kalau normal yang standard lah. Standard kalau biryani dam makan dia kan. You akan ambil dalam satu pot besar tu, nasi tu dia ambil nasi dulu, and then dia akan kaut daging yang ada dalam nasi tu, okay. And then dia ada side dish dia macam sayur acar, timun, raita kan. Kalau Indian dia banyak timun raita ni yang macam kalau macam kat Malaysia timun dengan bawang dan cili kan. Kalau Malaysia ni nasi biryani dia ada dua style lah pada I. Yang basic yang basic, bukan yang viral sekarang kalau macam dam tu, memang nasi tu you dah nampak dah, nasi dia ada mix sikit dengan kuah-kuah dia sikit kan, dia dah rempah dia, and then daging dia dah dia kaut sekali kan tadi kan. Cuba dia kat situ kurangnya ialah gravy lah, tak ada. You perasan tak? Dia kering sikit lah. Itu kena ada extra, ada macam kuah dekat tepi lah. Kat tepi lah yang berkuah sikit. Okay. Itu one type of presentation. And another type is everything is separate. Nasi satu separate. Lepas tu kuah dia pun datang. You boleh choose you nak apa kan. Kambing dan sebagainya. Ayam masak merah kan. Ataupun kuah tu semua biryani. asing-asing. And then you dapat you punya acar pun asing. Okay, tu satu cara. And then kalau ikutkan yang Indian style,
memang dia tak separate tau. Kita Malaysian lain. Itu macam lebih pada Melayu style lah kan. Kita macam lebih cara kita tu actually kalau India punya style, dia panggil kuah yang separate tu is curry. Sebab normally dia panggil the biryani itself is everything together. Macam tu. Tak ada separate lah. Faham tak? Kita je yang buat confuse sikit. Kita confuse. So macam tu lah masakan dia. And then tapi kalau I ada satu benda yang I rasa tak jumpa lah dekat kedai-kedai yang cara makan macam tu. Tapi dulu kalau kat rumah I selalu makan macam tu. Sebab ayah dulu selalu makan macam tu. So I terikut lah. Ada sambal belacan nasi biryani. Sambal belacan kasih pedas sikit just macam kasih kick. Dia macam sambal belacan tu macam acar lah juga. Cuma dia pedas. Macam I yang banyak ajak I buat nasi biryani is abah lah, my father. So memang dia peminat nasi biryani. And then masa I kecil belum sampai ke experience lagi kan. We'll go to that part later. So now maybe we can go to food variations. You punya tips-tips semua dah habis tak ada lagi? Sekejap. Tips apa lagi ya? Sebab I ada lagi one of two tips. Kalau I boleh panggil tips lah kan. Mestilah boleh. Okay. Satu first, sebelum kita bagi to variation of the food. I tahu you nak bagi tips apa. Tak tahu apa dia. Tak ada, sebab kadang bila kita cakap masak biryani ni susah orang fikir makan masa yang lama 2, 3, 4, 5, 6 jam baru nak siap. Tapi dalam kat dunia moden ni sekarang macam-macam bukan gadget lah, kira macam cara kita dah boleh pendek method. So kita ada pressure cooker yang sekarang ni ada yang elektrik yang dah ada program kita untuk apa-apa saja. Sekarang ni kita guna tu je. Especially for what? For lamb, untuk apa-apa masak beef ke kambing apa, kita guna pressure cook dulu, kasih dia lembut, and then after that kita guna air dalam pressure cook tu dan kita masak macam biasa. Itu je dah save kita a lot of time kan. Betul. Dah tak payah tunggu sampai 4-5 jam dah. Now when you say air of the itu kira dia punya broth lah. So you air rebusan dia. Add in that broth into into that ratio of water tadi. Kan? Itu kalau you nak nasi yang ada macam rasa kambing unsur bau ataupun ayam, boleh guna air tu untuk masak nasi juga. And then at the same time, masa kita nak menumis apa benda yang nak masak dia punya lauk biryani tu, kita guna je lah air rebusan tu. Kalau you nak guna air rebusan yang tu kira yang natural, pure punya kan. Itu satu je dah help kita banyak lah. And then satu lagi lah, ini tips yang berguna. Rasanya berguna lah untuk yang beginners. Kalau contoh baru nak try masak nasi biryani, I syorkan pilih beras. Nama dia beras Sela. Betul. Sela. Dia panggil apa? Dia kalau dia nama panggil apa? Praboil rice. Tapi dalam bahasa dia, tak tahu bahasa apa, tapi dia kata Sela rice lah. Itu bahasa India lah Sela ataupun India ke Arab ke Afrika ke, tak sure. India atau Pakistan. Praboil. Basmati lah. Basmati jenis yang praboil. Sebab yang ini kalau kita masak secara tanak punya method, kalau kadang-kadang kita terlebih air sikit ke ataupun apa ke, betul, dia tak akan lembik lah. Dia selamat sikit. Jadi dia satu jenis beras yang kalau orang bagus, baru first time nak try, kita boleh guna tu lah. Tapi dia mahal sikit lah, tak silap. Betul. Susah nak dapat dulu. Sebab yang kita pernah nampak, sebab selalunya bila kita makan kat tempat restoran, kadang-kadang kita tengok juga apa ingredients yang diguna kan. So beras ni antara beras yang selalu digunakan oleh restoran-restoran yang guna yang buat nasi biryani. Ingat tak? Kalau macam nasi Arab pun memang dia pakai beras tu lah. Beras yang sama kan. Tapi sebab beras ni somehow dia susah sikit nak lembik. Jadi kalau terlebih air sikit pun dia akan jadi cantik juga. So senang lah kalau nak praktis. Lepas tu dah okey, kita boleh cuba beras-beras yang lain pula kan. Betul. And then ada lagi satu, sebelum I habiskan ni, method cooking method tadi I tak sebut lagi. Yang paling baru is diorang masak nasi biryani kukus.
Tu cara masak yang terbaru. Yang okey, betul ada dengar. Yang I rasa okay, not bad sebab dia mengelakkan kerak. Betul. Bawah Jadi tak membazir. Tak membazir, and then easier and cost effective jugalah I rasa. Itu was salah satu benda lah yang actually kita lupa nak cakap. Bezanya antara kalau kita nasi secara tanak dengan nasi secara rebus ataupun kukus. Yes. Kita tak banyak kerak kalau kita rebus ataupun kukus. Maksudnya kebanyakannya kita dapat guna semua beras tu untuk makan lah. Tapi kalau kita tanak, ada berapa percentage of beras tu dia akan jadi kerak lah. Kerak kat bawah tu, bahagian bawah tu especially kat rice cooker ke ataupun periuk nasi tu lah. Okay. So itulah tu sikit sebanyak dia punya information lah pasal ingredient, method preparation dengan cara masak dan macam mana kita hidang lah masakan ni, dan juga tips-tips yang kita sendiri dah experience lah sebelum ni.